Hello orang Pinang. Sekarang ni Mia berada di Stadium Negeri Pulau Pinang Batu Kawan untuk menyaksikan perlawanan final Piala Harapan. Awal-awal musim kita dah ada aksi final tau. Terima kasih kepada Pinang FC kerana menganjurkan Piala Harapan pada musim 2023 ini untuk kita saksikan perlawanan-perlawanan persahabatan yang merupakan pramusim untuk perlawanan untuk pasukan-pasukan yang akan beraksi di pentas Liga Super 2023. Jadi jom kita tengok apa yang menarik di hari terakhir perjalanan Piala Harapan ini. Fans Kedah ni macam pemalu lah awal-awal musim, biasalah kan. Biasa kita buat vlog ni time tengah final semua kan. Tapi kan ni awal-awal ni dah rasa dah aura final, walaupun petang ni kita nak tengok penentuan tempat ketiga ke empat, tapi excited tak nak tengok Kedah beraksi lepas ni? Excited lah ni. Hari tu datang tak ramai-ramai? Tak mai. Awak tak mai? Hujan. Sini? Harap-harap malam ni 4-0 lah. 4-0 tu pun dia bagi. Okay. Sebab nak pi Turki tu. Nak pi Turki. Nak ikut pi Turki lah. Tak. Okay. Excited tak dengan tim? Dengan tim Kedah tahun ni. Dengan import baru, pemain baru, coach baru. Saya berasa-rasa amat-amat excited lah. Dengan macam apa, dengan pemain-pemain baru kan. Nak tengok apa dia punya aksi-aksi dia buat. Dek, susahlah nak jadi nak cari fans Selangor ni dekat Penang ni kan? Ke awal lagi ke macam mana? Awal lagi, game malam. Game malam. Okey, final malam ni menang berapa ni Selangor ni? 3-0. 3-0, tak bagi can lah. Tak bagi can. Tapi kan biasa kan kita biasa tengok final hujung-hujung musim, pertengahan musim, regular kan tengok final awal musim ni kan? So awal-awal musim ni dah tengok Selangor beraksi sikit-sikit sebanyak tu, macam mana? You rasa excited tak? Untuk excited lah dengan player baru, ada Miki. Ramai ya peminat Miki? Ya, diorang perform. Okay. Selain Miki, siapa lagi? Afro. Afro pun raya juga tu. Semalam dia perform, dua hari lepas dia perform gila. Yes. So tak kira apa liga pun, kalau kami ni Pulau Pinang, kalau kami ni bangsa Pulau Pinang, kami akan support. Sebab kami IC 07, kami akan support lah. Kira kami bagi memeriahkan lagi Piala Harapan ni lah. Okey lah, season ni nampak semangat fan Kedah. Friendly-friendly sebelum ni pun macam ramai lah fans datang turun stadium kan. So, import-import baru pun nampak macam menarik. So, expectation untuk Kedah tahun ni nampak top 3 lah, insyaAllah. Kalau boleh beat JDT, memang lagi better lah. Bagi saya tournament ni baguslah, bagus untuk preparation untuk team, untuk player, dari segi fitness level, dari segi untuk kita menilai, melihat kemampuan pasukan, dari segi gandingan kemampuan pemain untuk sebelum Liga Super ni. Jadi saya rasa satu kejohanan yang bagus untuk preparation. Tony, two goals from you, very last minute goal, until you won tonight with the team. How does it feel? Feels amazing. It feels amazing to come from behind, to get on the score sheet and score in crucial moments is really important. I think it's important for Penang as well. It gives us some good confidence for the season. If you see all the comments, they said all the good things about you tonight. So did you expect that to get attention tonight? I expected to do my best to help the team. I saw comments
from the last game that weren't so positive, but I throw that and yeah. And I focus on the next game. And even, for example, for the next game to come, I'm not going to be thinking about what I did today. I'm going to be thinking about what can I do in this game, and hopefully that can lead to more success. Defense coming, Batukawan support. I'm very happy this year. I think Penang much better. Thank you for us. Thank you, management, coaches, for support. I'm very happy. Is it tough just now? Yes, yes. I'm tired now. I enjoy moment. 2 days off, I think. So Monday, Tuesday, back to training strong. But it's a good start, huh? Yes, yes, good start. All right. For Penang against KL, good game. You have, I think, three weeks more. For start the game. Anything that you want to say to your fans? Okay, thank you our fans for support. Thank you so much. See you the next game. All right. Terima kasih. Kita akan fokus pada untuk nak betulkanlah kita punya kekurangan dan kelemahan tu. Dan saya rasa Gimbalan ni bagi satu kita ukuran nilai di tahap mana. Tapi saya cakap pada pemain, kita jangan berubah hati. Macam tadi penyokong pun jangan terlalu mengharap yang tinggi. Tapi kita akan cuba buat yang terbaik setiap perlawanan. Masih lagi kita menilai setiap individu pemain lah, sama ada mereka sesuai di posisi yang terbaik untuk perlawanan yang akan datang. Dan kita Marissa Julatih akan pastikan kita dapat keselesaan yang terbaik untuk perlawanan yang akan datang nanti. Apa yang boleh saya katakan, saya dah cakap dekat member saya ni, yang Sony Saad akan skor 2 gol malam ni. Betul. Sekali ternyata betul. Jaring 2 gol. Masih lah abang ni. Kita nampak peningkatan Penang season ni. Yes. Haria Penang, Haria Penang. Haria Penang, Haria! Haria Penang, Haria! Vamos! Maka berakhirlah kejohanan Piala Harapan di mana kemenangan berpihak kepada Penang FC selaku tuan rumah dengan keputusan 2-1. Game yang sangat fight di antara Penang dan juga Selangor FC. Apapun, tahniah kepada kedua-dua pasukan dan kesemua pasukan yang telah pun menyertai kejohanan ini yang merupakan perlawanan persahabatan untuk pramusim semua pasukan sebelum bermulanya sepak bola Liga Super 2023. Jadi guys, kita jumpa di stadium. Okay, bye-bye!